السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. Berkata Imam Al-Allamah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Hidup di dunia ini suatu pinjaman. Celaka engkau beramal dengan amalan ahli neraka, lalu engkau mengharapkan syurga. Engkau sebenarnya tamak, bukan pada tempatnya. Jangan terpengaruh dengan barang pinjaman, lalu engkau menyangkanya buat dirimu. Sedikit masa lagi akan diminta pulangkan daripadamu. Allah Azza wa Jalla telah meminjamkanmu kehidupan dunia ini agar engkau mentaatinya di dunia. Tetapi engkau menganggap dunia itu hakmu, lalu membuat sesuka hatimu padanya. Begitu juga dengan sihat, afiat itu juga suatu pinjaman. Kekayaan pun suatu pinjaman. Demikian pula dengan keamanan dan pangkat dan semua yang ada di tanganmu dari bermacam-macam nikmat yang diberi Allah. Semua itu adalah pinjaman. Jadi janganlah engkau membuat sesuka hatimu pada barang-barang pinjaman ini. Sebentar lagi akan dipinta balik daripadamu dan ditanyakan tentang apa yang telah engkau gunakan padanya. Ingatlah bahawa semua yang di tanganmu dari segala macam kenikmatan itu adalah pinjaman daripada Allah Azza wa Jalla. Maka pergunakan dia dengan membuat ketaatan kepadanya. Apa yang kamu inginkan di dunia ini, namun para sufi itu semua tiada berguna, kerana mereka sangat sibuk dengan dirinya. Tidak ada masa untuk memikirkannya. Mereka sibuk menuntut keselamatan diri kepada Allah Azza wa Jalla dunia dan akhirat. Ada setengah mereka mengatakan boleh setuju dengan Allah pada urusan manusia, tapi jangan setuju dengan manusia dalam urusan Allah. Biar apa pun yang berlaku, didik diri kamu bermuafakat dengan Allah Azza wa Jalla dengan mencontohi para hamba-Nya yang salihin yang mengikut perintahnya. Muslimin dan muslimat sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian, di antara kebodohan manusia dan juga kebodohan makhluk Allah Subhanahu wa taala ialah bila mana dia tidak menanam apa-apa tapi dia mengharapkan sesuatu itu tumbuh, atau dia menanam duri namun dia harapkan buah yang tumbuh. Maka ini perbuatan yang sia-sia dan gila. Sebagaimana juga seorang yang mengharapkan syurga tetapi melakukan amalan ahli neraka. Mana mungkin ianya berlaku pada sunnatullah, pada peraturan Allah Subhanahu wa taala. Kerana Allah Taala ada peraturannya, dan manusia mesti mengikut peraturan itu. Bukan Nabi-Nabi alaihissalatu wassalam juga dimestikan mengikut peraturan tersebut. Bila peraturan Allah kepada makhluknya hendak berada di sini mesti melalui kelahiran. Itu peraturan Allah. Maka semua para Nabi alaihissalatu wassalam melalui proses kelahiran. Hatta Dajjal juga melalui proses kelahiran. Bukan makhluk yang didatangkan dari angkasa. Ia manusia yang dilahirkan sebagai satu peraturan Allah Subhanahu wa taala. Dan setiap manusia akan menuju ke hari tuanya dan menuju hari kebinasaan. Maka itu peraturan. La tabdila li kalimatillah, tidak ada yang boleh mengubah kalimah Allah ini. yakni peraturan Allah Subhanahu wa taala.
fitratallah allati fataran nas 'alaiha. Ini fitrah yang Allah Ta'ala letakkannya sebagai satu undang-undang. Maka siapa yang melakukan amal soleh, tempatnya di syurga. Siapa yang sebaliknya, maka dia rugi dan masuk dalam neraka. Allah Ta'ala menyebut dalam Al-Quran, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Demi masa, yakni demi usia yang diberikan kepada manusia, semua mereka rugi, melainkan orang yang beriman dan beramal soleh, yang berpesan-pesan dengan kebenaran, yang berpesan-pesan dengan kesabaran. Maka Allah Ta'ala telah menjelaskan bahawa seorang yang tidak beriman dan tidak beramal soleh maka rugi. Kerana itu manusia yang amalannya ahli neraka tapi ingin masuk surga, ini adalah sifat yang merugikan dan sifat yang menunjukkan tidak adanya akal manusia. Atau akal merupakan kemuliaan kita manusia. Bila tak ada akal, orang kata orang gila. Bila orang gila, tak ada orang peduli kita. Tak ada orang akan simpati pada kita, takkan ada orang mempeduli sebab gila. Lagi mana kita ada akal, kita susah ramai orang peduli kita. Kalau orang gila angkat bendera putih, takkan ada orang peduli dia. Sebab apa? Dia gila. Tapi sihat yang angkat bendera putih, maka akan ramai mempedulikannya. Sebagai satu perumpamaan. Kalau tuan-tuan tengok orang tu susah, maka kita menjadi prihatin untuk membantu. Tapi kalau dia gila, kita tak prihatin membantu. Mungkin sekadar untuk melepaskannya, tapi bukan menyelamatkannya. Sekadar untuk beri dia sedikit harapan, tapi bukan untuk beri kehidupan sebenar padanya. Sebab dia gila. Maka apakah ada yang lebih gila daripada orang yang melakukan amal ahli neraka lalu mengharapkan syurga? Kata Hasan Basri, antara buruk adabmu dengan Allah, kamu wasangka baik padanya tapi kamu melakukan amalan yang memurkakannya. Kita buat amalan yang Allah murka, lepas tu nak sangka baik. Macam mana nak sangka baik? Seorang anak pecahkan gelas, pecahkan pinggang, lalu ingin bersangka baik bahawa ibu dan ayahnya akan memujinya. Mana mungkin memujinya pada perbuatan yang merosakkan itu. Tak apa, saya sangka baik. Sebab mak saya sayang saya. Lepas saya pecah cawan, gelas, lepas ni saya nak pecahkan pula semua barang-barang dapur dia, saya mengharapkan dia memuji saya. Tentang kegilaan apa yang berfikir demikian. Dilakukan kerosakan dan dimohonkan pujian. Maka apakah budak ini, anak ini, berhak mendapat pujian? Atau berhak mendapat yang lebih dahsyat daripada apa yang dibayangkan? Kerana wasangka buruknya bukan pada tempat. Sebab itu bila kita bercakap tentang wasangka, kerana wasangka baiknya bukan pada tempat. Sebab itu bila kita bercakap tentang wasangka baik terhasil bila mana seorang itu ada penyesalan dalam dirinya. Contoh katakan, seorang buat banyak kejahatan. Maka datang waktu ajalnya. Maka datang wasangka baiknya, iaitu pengampunan Allah. Tapi wasangka itu datang dengan penyesalan. Ya Allah, kenapa aku buat jahat? Maka itu betul wasangka baik. Tapi kalau wasangka baik berkata, tak apa jahat pun, Allah sayang aku. Maka ini wasangka Yahudi. Ini wasangka Nasara yang Allah sebut dalam Quran. Bila mereka berkata, nahnu abna'ullah wa ahibba'uh, kul falima yu'adzibukum bidhunubikum. Ketika mana Yahudi dan Nasara berkata, kami anak Allah dan kami kekasih Allah, tak mungkin kami azab. Lalu kata Allah, kalau begitu, kenapa Allah turunkan banyak bala pada kamu? Falima yu'adzibukum bidhunubikum. Kamu buat dosa, Allah turunkan azab. Maknanya kamu bukan anak Allah, tidak juga kekasih Allah. Jadi kalau seorang tu kata, bukankah kita diminta wasangka baik? Ya. Wasangka baik dengan penyesalan dengan apa yang telah kita lakukan. Bukan wasangka baik dalam keadaan kita sombong dengan apa yang kita lakukan. Sebagaimana watak Yahudi dan watak Kristian. Mereka buat segala kekufuran, lalu mereka wasangka Tuhan akan masukkan mereka dalam syurga. Kerana melihat keturunan yang baik daripada Nabi-Nabi dan sebagainya. Sebab itu kata Syekh, maka inilah tamak yang bukan pada tempat. Selepas menyebut tentang golongan yang melakukan
perbuatan neraka tapi nak masuk syurga. Lalu Syam tu dia menyebut satu perkara yang menjadi asas kepada iman, kufur, dan juga menjadi asas kepada amal-amal yang baik. Apa dia? Iaitu melihat dunia ini dengan pinjaman. Tentang sekalian, apa yang kita dapat dari dunia ini semuanya pinjaman. Tapi banyak manusia menyangka dia adalah milik dia. Dan lebih buruk sangkaannya pula bila dia berkata dia memilikinya dengan kecerdikannya, kebijaksanaannya, kekuatannya. Semua ia dimiliki kerana kelebihan yang ada padanya. Dia silap. Perkara pertama yang kita perlu sedar, semua nikmat ini datang dari Allah. Dan semua nikmat ini datang sebagai pinjaman dan ujian. Dan semua nikmat ini akan diambil kembali, cepat ataupun lambat. Dan semua nikmat ini akan dipersoalkan oleh Allah, satu persatu, apa yang telah kita lakukan. Baik, yang pertama kita tahu bahawa semua nikmat ini datang dari Allah. Bila Allah Ta'ala berfirman, وَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ. Apapun nikmat yang kamu dapat hari ini, dia datang dari Allah. Yang kedua, bila saya sebut tadi bahawa nikmat ini datangnya sebagai pinjaman dan ujian. Kerana itu Allah Ta'ala berfirman, وَلَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً. Dan kami akan uji kamu dengan kebaikan dan perkara yang kamu tak suka sebagai satu ujian. Dan Allah Ta'ala berfirman, الَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Dia yang menjadikan kematian dan kehidupan untuk uji kamu. Siapa yang lebih baik amalannya. Dan nikmat ini akan Allah Ta'ala ambil balik. مَا عِنْدَكُمْ يَنْفَدْ وَمَا عِنْدَ اللَّهِ بَاقٍ. Apa sahaja yang berada di tangan kamu ini akan hilang, akan habis. Kemudian nikmat ini akan ditanya. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Kemudian kamu akan ditanya tentang nikmat yang pernah kamu perolehi. Maka sebab itu, untuk kita mendapat kebaikan daripada nikmat, sebab kata ulama, jangan kamu menyangka dengan nikmat yang kamu dapat itu tanda Allah berikan kamu kebaikan. Tidak. Ia jadi kebaikan bila mana nikmat itu kamu gunakan untuk ketaatan. Maka itulah kebaikan. Kalau semata-mata Allah bagi nikmat, ia bukan makna kebaikan. Kalau semata-mata Allah bagi nikmat, anak-anak, kesihatan, rezeki yang lapang, dan juga segala usaha yang mudah, yang berjaya, dipermudahkan sebab. Maka nikmat ini bukan lagi kebaikan. Ia datang sebagai ujian terlebih dahulu. Tak ada satu pun nikmat datang terus kebaikan. Ia datang sebagai ujian. Dan Allah akan melihat bagaimana manusia menyambut nikmat ini. Bila dia menjadikannya dalam ketaatan, maka itu barulah kebaikan. Sebab nikmat yang mencatatkan pahala, yang mencatatkan kebaikan, inilah nikmat yang berfaedah pada manusia. Tapi nikmat yang tidak mencatatkan ketaatan kepada Allah, ia menjadi musibah besar. Ia menjadi suatu azab yang pedih pada hari akhirat kelak. Sebab itu Allah Ta'ala sebut dalam Quran, Alam tara ilal ladhina baddalu ni'matallahi kufra wa ahallu qawmahum daral bawar. Wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidakkah kamu melihat satu kaum yang bila mana Allah beri nikmat pada mereka, mereka tukar menjadi kekufuran. Dan mereka menjerumuskan pengikut mereka dalam kebinasaan. Bukan sekadar mereka kufur, mereka bawa pula kaum-kaum mereka, pengikut mereka dalam kebinasaan. Maka apa kata Allah? Jahannama yaslaunaha wa bi'sal qarar. Mereka semua ini ialah penghuni neraka Jahannam. Dan seburuk-buruk tempat mereka akan kembali. Allah sebut dalam surah Ibrahim ayat 27 hingga ayat 28. Tidakkah kau melihat kaum yang kami beri nikmat sebagai ujian? Kemudian ujian itu tidak diterjemahkan dalam taat. Tapi apa yang mereka buat? Kata Allah Ta'ala, Baddalu ni'matallahi kufra. Mereka jadikan nikmat itu semuanya dalam kekufuran, dalam maksiat pada kami. Dan bukan setakat itu, wa hallau qaumahum. Mereka ajak pula orang-orang bersama mereka, kaum mereka, pengikut mereka,
darul bawar, ke dalam kebinasaan. Golongan ini dan pengikutnya, jahannam yaslaunaha, dalam neraka mereka akan masuk. Wa bi'sal qarar, seburuk-buruk tempat mereka akan kekal abadi. Jadi bila Allah Ta'ala menyebut tentang kelompok yang dapat nikmat Allah, tetapi dijadikan sebagai bahan kekufuran. Kufur, sama ada kufur dengan maksud tidak mentaati Allah dengan nikmat tadi, itu kufur. Namanya kufur nikmat. Atau kufur dengan maksud keluar dari Islam. Ya benar. Bahawa seorang yang dia kufur nikmat, maka dia akan membawa kepada rosak akidah. Sebab dia mula mendakwa harta ini daripada saya, kecerdikan saya, kebijaksanaan saya. Contoh bila Allah jadikan ada orang kaya yang bankrupt, yang muflis, ada orang gagah yang kuat, yang sakit, semua bagi membuktikan ia bukan milik dia. Lah kalau kita kan bila tengok, kita dengar, kita baca orang kaya, kita rasa dia bijak cari harta. Bukan. Allah uji dia. Akhirnya bila dia bankrupt, muflis, dia tak boleh bangun. Even digunakan kaedah yang sama yang pernah dia gunakan atau yang pernah dia ceramah dalam bengkel bagaimana nak jadi jutawan sekelip mata. Ada satu bengkel, saya akan bentuk awak jadi jutawan dalam masa seminggu je. Tentang yang ceramah yang ni, dia bankrupt. Dia tak mampu bangun dengan teori dia. Dalam masa seminggu awak boleh jadi jutawan. Kita pun masuk seminar. Kira seminggu jadi jutawan. Macam mana cara? Dia pun ajar cara. Daripada sahamnya, daripada sekian, daripada spekulasinya, sekian dia ajar. Maka ramai tu wujud. Dia jutawan dalam masa seminggu je. Saya boleh buat. Yang gunakan teori ini, yang bercakap teori ini, dia jatuh bankrupt. Dan dia tak mampu bangun teorinya sendiri. Tak mampu. Supaya dia tahu rezeki itu datang dari Allah. Bila Allah nak berikan kita kaya, dipermudahkan sebab. Tapi bila Allah Ta'ala nak jadikan kita sebaliknya, juga dipermudahkan sebab untuk kita susah. Daripada kena saman lagi, kena itu, kena tipu, bla bla bla, masuk penjara. Tentang bukan sedikit bilioner yang masuk penjara. Masuk penjara, dia bilioner penjara. Bukan sekadar penjara, maka dituduh pula dengan puluhan tuduhan. Daripada sekecil-kecil tuduhan sampai sebesar-besar tuduhan. Kesemuanya ini bagi supaya kita sendiri melihat, muhasabah. Semua nikmat yang Allah bagi ni bukan milik sesiapa. Kalau orang diberikan kecerdikan, bukan milik kamu. Sebab itu orang cerdik lahirkan anak yang bodoh pada ukuran cerdik yang dia nilaikan. Maksudnya kalau hari ni orang nilai cerdik masuk universiti, ada first degree, second degree, ada PhD, dapat profesor. Nilaian orang hari ni cerdik. Tiba-tiba dia tidak melahirkan anak macam dia. Anak-anak dia malas sekolah, lompat pagar, lawang cikgu. Sama juga kalangan ahli agama. Anak-anak dia tak jadi macam dia. Ketika mana dia mampu mendidik orang lain menjadi ulama, tiba-tiba dia tak mampu didik anak dia jadi ulama. Kenapa? Ia milik Allah. Dan Allah beri pada siapa yang dikehendaki. Kerana itu Allah tidak menjadikan Nabi itu warisan. Kenabian itu bukan warisan. Ya, ada sebahagian Nabi diberikan kepada anaknya. Tapi bukan atas sebab warisan. Nabi Allah Daud diberikan Sulaiman. Nabi Allah Yaqub diberikan Yusuf. Dan Ishak diberikan Yaqub. Dan Ibrahim diberikan Ishak dan juga Ismail. Ya, secara nampak macam keturunan, tidak. Buktinya bila sampai ke peringkat Allah lantik Nabi Muhammad SAW. Yahudi menyangka daripada keturunannya. Tidak berlaku. Allah alihkan. Dia kalau ikut logik pada pandangan Yahudi, dengan puluhan Nabi di kalangan mereka, maka pasti Nabi kesudahan itu di kalangan mereka. Tapi tidak. Ini bukan milikmu. Ketika mana Bani Israel merasakan ia milik mereka. Walau sudah tercatat dalam Taurat dan Injil, mereka masih berharap Nabi ini daripada Bani Israel. Akhirnya Allah melahirkan Nabi Muhammad SAW daripada bangsa Arab. Dan duduk di padang pasir yang tidak terdedah dengan kemodenan Rom dan Parsi. Lahir seorang Nabi untuk membuktikan Allah mewarisi risalah pada siapa yang dikehendaki. Dan demikian juga bila kita sebut tentang
Semua kebaikan-kebaikan yang ada di dunia ini bukan sifat warisan. Allah boleh beri siapa dikehendaki. Allah boleh berikan keimanan kepada anak Abu Jahal, tapi tidak diberikan keimanan kepada anak Nabi Nuh. Anak Nabi Nuh tidak diberi keimanan, tidak mau memeluk Islam. Tapi anak Abu Jahal diberikan keislaman. Kerana Ikrimah bin Abi Jahal bukan sekadar Islam, tapi mati syahid. Maka bila kita tahu semua nikmat Allah ini bukan milik kita, tapi ia adalah pinjaman, kita lupa untuk mengingati. Kata ulama, antara ibadat yang hilang ialah nikmat ataupun ibadat mensyukuri nikmat Allah. Ini ibadat yang hilang namanya. Ya, kita nampak ibadat semayang, puasa. Tetapi untuk melihat nikmat-nikmat dalam diri kita yang Allah telah berikan begitu banyak, sebagai satu pinjaman, sebagai suatu, kita katakan, ujian, sehingga kita tidak mampu menghitung banyaknya nikmat Allah. Allah Ta'ala sebut dalam Quran, Inna Allaha ladhu fadlin ala nas, walakin aktharan nas la yashkurun. Allah itu maha besar kurniaan nikmatnya pada manusia, tapi manusia tak pernah syukur, kata Allah. Allah sebut dalam surah Yunus ayat ke-60. Kami beri nikmat banyak. Bukan sekadar dia tak bersyukur, bukan sekadar dia tak mengakui nikmat ini datang dari Allah, bahkan dia menganggap nikmat itu dia punya. Tetapi bila kita rasa nikmat itu kita punya, ini ialah perkara yang amat bahaya. Tuan-tuan pinjam barang orang, tuan-tuan kata ini barang tuan-tuan. Kita pinjam kereta orang, kita tak nak pulangkan, atau tak bersedia pulangkan. Lalu kita mengabaikan kereta orang tadi. Dalam pinjam, kita tak basuh, kita tak anu. Tuan dia tengok je kita. Tuan dia tengok. Tuan dia sedang menunggu masa untuk ambil balik, dengan cara paling hina. Dia dah cerita ke orang ni kereta dia. Dia dah bangga depan orang, dia dah buat IG, dah buat Facebook, saya ada kereta. Tuan dia menunggu masa untuk mendedahkan keaiban. Kita bayangkan orang yang berbangga kereta pinjam tadi, lalu dia ambil balik oleh tuannya, sesudah dia berbangga depan orang ini, di milik dia, apa perasaan dia? Semua orang menghina dia. Semua orang. Tak ada terkecuali. Semua orang akan memandangnya dengan pandangan hina. Demikian kita. Tuan-tuan, nikmat ni semua Allah bagi. Dan Allah bagi sebagai pinjaman. Dan kita kena sentiasa ingat nikmat ini datang dari Allah, untuk kita bersyukur. Yang saya sebut tadi, antara ibadat yang al-ibadatul mahjurah, ibadat yang memang ramai orang lupa, ialah ibadat membilang nikmat-nikmat Allah, lalu bersyukur dengannya. Tentang kita duduk, kita pun ingat balik. Daripada zaman kita tak ada apa-apa, hatta kita tak memiliki perkataan melainkan tangisan. Hatta kita tidak mampu memiliki senyuman, cuma tangisan. Akhirnya Allah beri satu persatu. Diberikan kita senyuman. Mula-mula kita lahir, mana ada baby senyum, semua nangis. Tak ada pada kita waktu itu nikmat senyuman. Akhirnya Allah beri nikmat senyuman. Senyuman yang menjadikan semua orang tersenyum melihat kita. Kita tahu tidak ada senyuman paling manis daripada senyuman seorang kanak-kanak. Manis. Kemudian Allah beri kepada kita beberapa perkataan. Abah, Umi, mungkin beberapa perkataan kita boleh bilang waktu itu. Berapa suku kata. Kemudian diberikan kita perkataan 2 suku kata, 3 suku kata, 4 suku kata. Sehingga kita mampu menyusun ayat-ayat, sehingga hari ini lidah kita patah berbicara. Tidakkah kita melihat ini nikmat? Dan tidakkah kita melihat ini suatu perkara yang wajib kita syukuri? Hari ini kita boleh bercakap mengikut apa cara kita nak. Kita boleh alih bahasa dia. Dia cakap Melayu pada cakap Inggeris, pada cakap Arab, pada cakap Jawa, pada cakap Bugis. Kita boleh alih lidah kita. Nikmat. Tengok pula kaki ni tuan-tuan, yang dulu tak bergerak. Kemudian sedikit sebanyak dapat kita tunja, dapat kita gerakkan. Sehingga kita mampu bertatih dan berjalan. Hari ini kita mampu berlari. Mana kita nak pergi? Dan tengok nikmat tangan juga. Daripada lemah, akhirnya hari ini kita mampu mengangkat bebanan yang berat. Tengok akal kita. Daripada sengkat, tak mampu fikir apa-apa. Semuanya kita dikendong, didukung. Hari ini kita mampu untuk bergerak bebas dengan akal kita.
Berfikir bagaimana menyelesaikan masalah. Yang dahulu orang lain tolong fikirkan untuk kita. Dan lihat nikmat pendengaran kita. Dahulu tak banyak kita boleh dengar. Doktor nak check hearing kita, pendengaran kita, dia dekat kat telinga zaman kita kecil dulu. Kita pun dah tak ingat. Melainkan kita tengok balik anak kita dibuat. Untuk menunjukkan itulah kita dahulu dibuat. Kemudian kita dengar lebih banyak. Sehingga hari ni Masya Allah kita dah dengar lebih jauh pada tu. Kita boleh dengar sampai Amerika Syarikat. Dengan telefon kita boleh dengar suara orang dekat Amerika. Suara orang kat Jepun. Kita boleh dengar. Nikmat telinga. Dan kiaskan semua nikmat. Pejamkan mata dan tengok semua nikmat itu. Daripada kita tiada. Semuanya itu Allah bagi pinjaman. Pinjaman tanpa faedah. Kalau tuan-tuan pinjam bank, sekali je lulus pinjaman bank. Itu pun faedahnya banyak. Allah beri kita pinjaman percuma. Dengan nikmat ini, Allah suruh kita cari redha dan syurganya. Yang kalau kita buat semuanya ini, kita yang gembira. Bukan Allah yang gembira. Kita yang gembira. Kita gunakan segala kekuatan kita untuk beribadat pada dia, mentaatinya, mencari redha dan pengampunannya. Kita gembira. Allah suruh nikmat ini digunakan dalam taat supaya nikmat ini bertahan lama sampai ke akhirat. Sebagai ahli syurga. Dan nikmat ini juga boleh bagi kita bahagia yang sebenar yang kita cari di dunia. Tentu ramai orang mencuba cari nikmat di dunia dengan kaya, dengan itu dan ini, dengan arak, dengan judi. Mereka tak bahagia. Allah katakan nikmat ini kalau kamu guna untuk taat pada aku, baru kamu bahagia. Sehingga Allah sebut, ala bizikrillah tatmainul qulub. Ingat Allah, kamu ingat aku, hati pun tenang. Maka kalau nikmat ini digunakan semuanya untuk mengingati Allah, maka kita akan bahagia sungguh-sungguh. Sebab itu Allah Ta'ala berfirman, ya ayyuhan nas, udhkuru ni'matallahi alaikum, hal min khalikin ghairullah yarzuqukum minas sama'i wal ard, la ilaha illahu, la ilaha illahu fa anna tu'fakun. Kata Allah Ta'ala, wahai manusia, ingatlah nikmat Allah atas kamu. Ingat ni nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kamu. Apakah ada pencipta lain selain Allah yang memberikan kamu rezeki dari langit dan yang memberikan rezeki kepada kamu daripada langit dan juga kepada bumi ini? Tidak ada Tuhan melainkan Dia. Tetapi kenapa kamu masih berpaling dari Allah? Maksudnya tuan-tuan sekalian, ni kita dapat nikmat banyak ni yang Allah sebut. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Satu je nikmat kalau kamu kira fungsinya, kamu tidak mampu mengiranya. Dan sebab tu bila kita nak tengok betapa hebatnya pinjaman Allah beri pada kita. Yang saya sebut pinjaman tanpa faedah. Dan pinjaman faedah tu untuk kita. Ada tak bank bagi pinjaman faedah untuk kita? Tak, untuk faedah bank. Tapi Allah beri pinjaman semua nikmat ini, termasuk nyawa dan kehidupan ini, faedahnya untuk kita. Tidak satu pun kembali pada Allah. Kerana Allah itu penyayang, pemurah, Dia nak beri pada kita. Sebab yang pemurah tak pernah fikir keuntungan untuk dirinya. Dia fikir untuk beri keuntungan pada orang yang diberinya. Itu orang yang amat pemurah. Kita kalau sebut orang pemurah, kalau tuan-tuan beri sesuatu, masih inginkan sesuatu daripadanya, bukan lagi pemurah. Belum lagi cukup pemurah. Kerana kita ada bahagian dia. Bahagian yang kita nak dari dia. Kalau tak dapat, kita pun tak jadi bagi. Allah Ta'ala tidak ada bahagian dia. Dia beri. Yang kufur pun dia bagi. Yang tidak beriman pada Allah, yang tak pernah bersyukur, Allah tetap bagi nikmat. Tetapi Allah suruh orang beriman yang berakal berfikir nikmat ini, supaya mereka tidak sengsara waktu pulang pada Allah. Okey, lihat yang saya katakan, nikmat ini datang dari Allah, nikmat ini pinjaman, nikmat ini Allah akan tarik balik, dan nikmat ini Allah akan persoalkan. Sudah sewaktu kita pejam mata sekejap, lalu membayangkan kalau salah satu nikmat Allah ambil, satu je. Ini kalau kita tengok, kita punya jari kelingking, kalau Allah ambil jari kelingking, cuba tuan-tuan bayangkan apa mudarat yang akan kita hadapi. Banyak. Alhamdulillah jari ni masih ada. Cuba bayangkan hari ni Allah Ta'ala ambil sebatang kaki kita. Bayangkan bagaimana terbatasnya hidup kita. Terhad. Bayangkan. Sebab itu setiap kali Allah beri ujian, supaya kita tidak kita katakan merengek dengan ujian tadi.
tidak mengerutu dengan ujian, lihat nikmat yang ada pada kita. Kalau Allah ambil nikmat itu, nescaya kita lebih teruk daripada ujian Allah itu. Maksudnya kalau hari ni kita katakan pandemik, ini satu ujian besar. Kita ngeluh banyaklah, ngeluh itu, ngeluh ini. Baik sekarang nikmat yang Allah bagi kat tubuh kita, bayangkan kalau hilang hari ni. Ini alhamdulillah kita walaupun duk kuarantin, banyak benda lagi boleh buat. Banyak boleh buat tu, buat ni. Tapi kita masih mengeluh. Lalu kita fikir, kalau satu nikmat yang ada di badan kita Allah ambil. Tuan-tuan bayangkan bagaimana susahnya hidup kita. Dan Allah dah tunjuk sebagai orang yang Allah ambil nikmat. Supaya kita, bila berada si orang yang sakit, kita lebih mensyukuri nikmat yang Allah masih beri pada kita. Tapi yang sakit juga perlu berfikir, dia juga masih dalam nikmat Allah. Dan nikmat yang paling besar bila Allah beri dia iman. Sebab itu bila Allah sebut dalam Quran, yamunnuna 'alaika an aslamu, qul la tamunnu 'alayya islamakum, balillahu yamunnu 'alaikum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin. Kita baca dalam surah Hujurat ayat 17. Mereka berkata padamu, wahai Muhammad, kami masuk Islam, kami dapat apa? Sebab kami masuk Islam lah kamu jadi kuat. Wahai Muhammad, katakan pada mereka, bukan kamu yang berjasa pada Islam. Tidak. Tapi Allah muliakan kamu dengan Islam. Tetapi kena ingat, bukan kita yang muliakan Islam. Islam muliakan kita. Bukan kita yang beri sesuatu pada Islam. Islam berikan sesuatu pada kita. Bila Allah berikan kepadamu, kata Allah, akan nikmat iman. Tengok tu nikmat. Ramai mana orang kafir, kamu dapat nikmat iman. Kita lihat bila kita tengok ramainya orang kufur. Tapi Allah beri kita iman. Allah beri kita Islam. Allah beri kita sujud pada Allah hari ini. Bukankah itu satu nikmat yang besar? Nikmat yang besar yang Allah Ta'ala ingatkan kita. Ya, aku boleh tarik nikmat ni. Kalau kamu nak dunia, silakan aku tarik nikmat iman. Kalau kamu rasa iman ni tak guna, yang berguna lagi dunia, yang bersifat sementara, aku bagi dunia, tapi aku tarik iman. Tetapi saya orang berakal cerdik, bijak, tak mungkin. Bukan saya sanggup hilang dunia ini untuk jaga iman saya. Sebab ini satu benda yang anugerah paling besar yang Allah beri pada hamba-Nya. Sebab Allah Ta'ala tak akan beri iman melainkan pada orang yang disayang. Jadi bila kita menyusuri nikmat Allah Ta'ala, yang kita perlu mengetahui ia pinjaman dan dia dipersoalkan. Sehingga Allah Ta'ala berfirman, fadhkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Selalulah kamu ingat nikmat-nikmat Allah pada kamu. Hanya dengan cara itu kamu akan jadi hamba yang bersyukur. Allah sebut dalam surah Al-A'raf ayat 69. Jadi tuan-tuan, bila kita fikir-fikir balik nikmat-nikmat Allah bagi, dan saya dah kata-kata, ini Allah pinjamkan sekejap. Walaupun namanya pinjam sekejap, tak macam orang pergi pinjam sekejap. Sekejap dengan maksud di dunia. Sekejap. Sebab ni sebuah waktu di akhirat tu panjang. Allah beri kita tangan, kaki, pendengaran, telinga, segala-gala panca indera. Baik, lihat Allah beri. Allah beri pinjaman. Lalu kita tidak mampu mensyukurinya, maka ingat azab Allah itu amat pedih. Allah Ta'ala berfirman, wa man yubaddil ni'matallah min ba'di ma ja'athu fa innallaha syadidul iqab. Siapa yang mengubah nikmat Allah selepas datang kepadanya nikmat tersebut, maka di sisi Allah itu ada azab yang pedih yang menanti mereka. Tetapi bila kita tahu ini nikmat dari Allah dan ini pinjaman yang akan dipersoalkan, lalu kita pun mensyukurinya, kita pun menggunakan pada mentaatinya, dan kita sentiasa menyebut nikmat-nikmat ini untuk kita rasa malu pada Allah, untuk kita terus membesarkan Allah, mengagungkan Allah. Kalau tidakkan nikmat ini, maka kita tak ada apa-apa. Allah dah sebut tadi, kita dah baca ayat. Apakah ada Tuhan lain yang beri nikmat pada kita? Hal min khaliqin ghairullah yarzuqukum minas sama'i wal ardh. Apakah ada Tuhan lain yang bagi rezeki pada kita selama ini? Rezeki yang turun dari langit, rezeki yang keluar dari bumi. Walaupun kita cerita tak ada duit, kita cerita tak ada itu, tak ada ini, rezeki tu datang. Cuma kita lupa membilang dan mensyukuri. Jadi bila watak seorang yang menganggap nikmat itu milik dia, dia lupa Allah pinjam, maka dia tak pernah rasa dia ada nikmat.
Tapi watak orang yang tahu nikmat itu pinjaman Allah, dia sentiasa rasa banyaknya nikmat Allah bagi pada dia. Qarun musnahnya sebab apa? Dia rasa nikmat itu milik dia, bukan pinjaman dari Allah. Allah rakamkan kata-katanya, innama utituhu ala ilm, dan suratul Qasas. Sesungguhnya aku dapat ini semua daripada ilmu aku. Tentang manusia hari ni, kalau kita tengok yang kaya, yang berkuasa, dia kata dia dapat dari mana? Kalau nak dapat daripada keturunan, nampak bodoh sangat dia. Dia akan kata, ini sebab saya bijak. Bijak. Sehingga kata Presiden Amerika dulu, bahawa kita kena jaga orang bijak-bijak ni. Siapa bijak dalam perniagaan ni? Orang yang berjaya mencipta kekayaan. Dia bijak, brilliant, bijak. Jaga dia. Kita kena pertahankan dia. Tak orang yang pernah dipuji bijak. Akhir kita nampak bodohnya dia dah menyelesaikan masalah dirinya. Dia ni bijak, tapi dalam masalah hubungan rumah tangga, akhirnya bercerai dia. Mana bijak dia kalau rumah tangga dia tak boleh jaga? Tak bijak. Habis, itu belum cerita anak-anak lagi ni. Itu belum cerita waktu nanti dia akan jatuh. Hari ni dia naik betul di antara orang terkaya di dunia. Dipuji paling bijak. Yang pertama Allah uji dia, rumah tangga dia hancur. Habis. Cerai. Dia orang kampung yang bukan jutawan tu pun lebih bijak pada dia sebelum dalam rumah tangga. Maka oleh kerana bijak sangat, tak ada bodoh sikit langsung, tu jadi macam itu. Maka Allah tunjuk lagi, kita hidup ni, kita akan ditunjukkan dengan orang yang mendakwa bijak untuk dia jatuh satu persatu. Baik jawatan, baik harta, baik segala-galanya, bila kita dakwa kita bijak mendapatkannya, maka kita silap besar. Ia pinjaman Allah. Bijak kita pun pinjaman Allah. Sebab itu kita diajar bila kita dapat sesuatu, hadza min fadli rabbi, ini kurniaan Tuhan. Ini kurniaan Tuhanku. Ini Sulaiman, orang paling kaya di dunia. Tentang kalau kita jujur nak letak senarai yang paling kaya di dunia, orang paling kaya namanya Sulaiman AS. Sekaya-kaya manusia, hamba Allah. Allah tunjukkan orang paling kaya di dunia bukan orang kafir, tapi orang yang beriman. Baik, kalau orang kafir tak mau melihat kekayaan yang bersifat maknawi di sisi Allah, baik, kita tunjuk kekayaan material. Yang paling kaya di dunia Sulaiman. Walaupun mereka buat kajian singkat, mereka kata yang paling kaya seorang raja di Afrika namanya Mansa Musa. Mansa Musa yang amat kaya. Yang kekayaannya lebih daripada kau nilaian 400 bilion USD. Kekayaan peribadi dia. Atau mungkin dia dalam senarai trilion yang pertama dunia waktu itu. Tapi kalau kita jujur, dalam kajian kita, yang paling kaya Sulaiman AS. Paling kaya sekali Sulaiman. Tapi apa Sulaiman AS kata? Dengan nikmat yang setiap kali Nabi Allah Sulaiman dapat, dia berkata, hadza min fadli rabbi, liyabluwani ashkur am akfur. Ini kurniaan Tuhanku untuk uji aku syukur atau kufur. Sulaiman AS tak nampak pembesar nikmat tadi, tetapi dia nampak besarnya ujian tadi untuk disyukur atau kufur. Tentang sebalik nikmat yang kita nampak besar, bukan itu yang besar. Yang besarnya syukurnya. Syukur itulah nilai sebenar nikmat yang kita dapat. Bukan nikmat itu. Tuan-tuan dapat anak 20 orang katakan. Tuan-tuan dapat income setahun 20 juta. Semua 20 belaka lah. Tuan-tuan ada segala benda. Kereta pun 20 buah, rumah pun 20 biji. Semua dapat lebih. Semua dapat. Apakah itu besar? Tak. Yang besar syukurnya. Kalau kita minum air masak, lalu kita bersyukur pada Allah, itu yang besarnya. Sebab itu yang kekal di sisi Allah. Syukur kita. Nikmat tu tak kekal. Nikmat tu akan hilang. Kita mati, tinggal semua puluhan kereta kita, puluhan rumah kita. Ribuan kawan-kawan dan pengikut kita. Ada orang paling kaya di Malaysia. Dia mati. Semua pekerjanya berjumlah 10,000 orang iring jenazah dia. Untuk ditanam di pemakaman yang paling bernilai. Berbukit. Paling mahal di Malaysia. Ini 10,000. Semua kena nangis pakai suit hitam. Lihat nikmat yang selama ini, sebelum ini dia dipuji-puji dengan segala kekayaan. Pekerja puluhan ribu. Apa yang dia ada? Kalaupun dibuat kubur di tanah 2 ekar. Dengan ada aircon ruangan menunggu, dengan ada sekian-sekian.
ia langsung tak beri manfaat pada dia yang dah mati. Kerana semua nikmat dunia tak beri manfaat pada si mati, cuma beri manfaat pada yang hidup. Tetapi syukur itulah beri manfaat pada manusia yang hidup dan mati. Nikmat dunia ni semua tuan-tuan, dia cuma beri manfaat pada orang hidup, tapi tidak pada orang mati. Tetapi syukur beri manfaat pada orang hidup dan orang mati. Syukurlah yang menjadikan besarnya nikmat. Bukan nikmat itu yang besar sendiri, syukur. Dan kufurlah yang menjadikan nikmat itu kecil, walaupun ia besar. Kufur, tak bersyukur. Dapat banyak dah tapi tak bersyukur. Ni kambing seekor dapat, tapi tak bersyukur. Macam nampak ikan bilis je. Yang ni makan ikan bilis, tapi kerana syukur nampak hebat. Seronok. Nasi lemak ikan bilis, 2 ekor ikan bilis. Itu pun anak dia, anak bilis. Alhamdulillah, kenyang dia. Yang ni makan nasi lemak kepala kambing. Yang ni makan nasi lemak kepala bilis. Ni kepala kambing, tapi tak bersyukur. Tak nampak besar kepala kambing tu. Itu perumpamaan. Sebab itu bila kita tahu nikmat Allah ini pinjaman, maka syukur kita akan datang berlambat-lambat. Tapi kalau kita ingat nikmat ini kita punya, syukur pun akan hilang. Syukur hanya datang bila kita nampak nikmat itu pinjaman, bukan milikan. Terus bagaimana tuan-tuan, misal saya bagi contoh, kalau saya pinjam kereta orang. Bagaimana saya tahu ini memang kereta orang? Saya akan tu berkata, terima kasih Haji kerana pinjamkan. Terima kasih. Saya jumpa dia, saya kata terima kasih pada dia. Mengingatkan saya apa yang saya dah pinjam. Dia tolong penuhkan minyaknya. Dia tolong tukar, biar kereta ni bagus untuk saya naik. Setiap kali saya jumpa, saya akan terima kasih. Kerana saya masih tu beranggapan ia pinjaman. Tapi kalau saya rasa kereta tu saya punya, saya tak akan terima kasih lagi. Saya stop, terima kasih. Maka itulah kebinasaan kita. Sebab tu tuan-tuan, kita dah sebut tadi, duduk, fikir segala nikmat yang Allah bagi. Lihat segala pinjaman yang baik yang Allah berikan pada kita. Sebelum ia berpindah pada orang lain, berpindah kepada generasi seterusnya, hari ini Allah beri pada kita. Syukurlah. Kerana kita bukan bawa nikmat itu, kita bawa syukur itu. Dan kita bawa taat dalam syukur kita kepada Allah. Sebab itu Nabi Allah Musa kata, Ya Allah, banyaknya nikmat engkau beri pada aku. Ya Allah, sekecil-kecil nikmat pun aku tak mampu membayarnya dengan syukur aku. Tak mampu walaupun aku ibadat seumur hidupku. Sekecil nikmat, kata Musa. Lalu Allah berfirman pada Musa, wahai Musa, Al-an syakartani. Musa, kalau kamu rasa begitu, itulah syukurmu pada aku. Itulah yang aku nak. Tentang sekecil-kecil nikmat yang Allah beri pada kita. Kalau kita beribadat seumur hidup kita masih belum mampu bersyukur dengan nikmat ini, apa lagi yang besar? Kalau kita sebut nikmat paling besar pada kita ialah nikmat iman. Tentang nikmat ini terlalu besar Allah bagi pada kita. Kalau hari ini kita sujud tak bangun-bangun, sampai puluhan tahun belum dapat bayar hebatnya nikmat yang Allah beri pada kita. Sebab yang lain Allah lahirkan, Allah jadikan dia kufur. Tiba-tiba Allah pilih kita beriman. Bayangkan. Jadi kalau kita membilang dan menghitung, kita dapati besarnya kurnia Allah, kerjanya kita di hadapan nikmat-nikmat Allah. Sebab itu para sufi tidak melihat nikmat itu sebagaimana orang manusia lain lihat sampai nampak ia pemilikan. Tapi mereka terus nampak tentang perintah Allah untuk mereka taati. Sebab itu mereka tak teruja dengan nikmat yang dapat, tak teruja dengan maksud, tak terpesona, tak tertipu. Kerana mereka teruja dengan hubungan mereka dengan Allah. Orang macam kita tuan-tuan teruja dengan nikmat ini, teruja. Tak dapat, kita pun hilang iman. Hilang syukur. Mereka yang benar-benar yang membina hubungan dengan Allah. Mereka cuma nampak Allah dalam kehidupan mereka. Dan mereka terus beribadat pada Allah. Dan kemudian kata Syekh, kita, ini benda yang kita kena pegang. Kita boleh setuju dengan Allah pada urusan manusia. Maksudnya apa? Apa yang Allah tentukan pada manusia, kita mesti setuju. Itu baik. Tapi jangan cuba bersetuju daripada manusia yang cuba buat sesuatu yang melanggar perintah Allah. Allah buat pada manusia yang melanggar aturan kehendak manusia, itu terbaik. Tentang aturan kita, kita nak sentiasa bahagia. Itu aturan kita. Itu nafsu kita. Tiba-tiba Allah Ta'ala beri kita sedikit ujian sakit. Kita kena setuju dengan sakit. Dan bila orang tu sakit, kita kena beritahu dia, ini baik untuk kamu. Kita tak ada kata, tak patutlah Allah beri kamu sakit. Jangan begitu. Baik untuk kamu. Tetapi bila manusia pula nak ubah aturan Allah, maka kita kata, saya tak setuju. Apa-apa aturan Allah nak ubah, jangan bersetuju. Sama sekali jangan setuju. Kalau Allah ubah aturan manusia,
Kita dah cantik, elok, plan, tiba tak jadi. Sini kecewa. Kita akan beritahu dia itu baik untuk kamu. Dan kita akan suruh dia bersetuju dengan apa yang Allah buat pada dia. Itu baik. Tetapi bila ada manusia, saya katakan, cuba untuk melanggar aturan Allah, kita mesti jangan bersetuju dengan dia. Walau bagaimana dia kata baik aturan tadi. Dia kata dia ni lelaki yang nak jadi perempuan, maka dia pun ubah diri dia. Kita takkan setuju. Kenapa kamu ubah apa yang Allah dah tetapkan? Sebab saya lelaki ni orang tak beri perhatian pada saya lah. Bila saya perempuan, ramai beri perhatian pada saya. Saya itu, apa pun hujah kamu, kami tak akan bersetuju. Sebab kamu dah rosak peraturan Allah. Allah tetap. Tapi kalau Allah rosakkan peraturan kita, nafsu kita, ia lebih baik untuk kita. Macam kita jangka, tuan-tuan, peraturan kita 2020 kereta terbang. Itu peraturan kita. Kita dah bergerak ke arah itu. Kita dah bersedia buat macam-macam, buat semua sekolah sains, makmal, kajian. Kita berbelanja bilion untuk menghasilkan negara maju 2020. Seluruh dunia bergerak ke arah itu. Tiba-tiba aturan kita Allah gagalkan. Tak jadi. 2020 kamu semua berehat kat rumah je. Berehat kat rumah, tak payahlah nak pergi melancong ke angkasa lepas ke apa. Nak melancong ke kampung pun tak lepas, nak pergi angkasa lepas, tak boleh pergi. Tuan-tuan, Allah sekat kehendak kita. Kemahuan kita. Segala perancangan kita dah rancang. Kita dah simpan duit banyak, nak melancong akhir tahun ni. Allah sekat. Maka bersetujulah dengan Allah. Ia baik untuk kita. Ia baik untuk semua manusia. Ia baik untuk semua alam ini. Maka kalau kita tak nampak macam mana cara nak bersetuju, bersetujulah kerana Allah tu bijaksana. Kalau kita tak reti nak, kita nak rival, kita nak apa ni, dedahkan kat mana. Tak, ketahuilah Allah bijaksana. Sebagaimana saya katakan, tuan-tuan pesakit, tuan-tuan jumpa doktor, dia doktor pakar, tuan-tuan percaya je kat dia. Sebab dia memang ahlinya. Walaupun tuan-tuan tak faham macam mana cara dia nak buat kat kita, tak apalah. Tapi dia doktor pakar. Dan dia dah berada di hospital pakar. Kita percaya je. Apatah lagi Allah, Tuhan pada sekalian manusia. Kita percaya. Tapi kalau Allah nak bagi kita ilmu sedikit, maka kita nampak sebab apa. Tapi kalau tak nampak, cukuplah pengetahuan kita tentang Allah bijaksana itu sebagai alasannya. Sebagai alasan untuk kita. Kemudian kata Syekh, bila kamu berjaya bermuafakat dengan Allah SWT, boleh kamu tergolong di kalangan hamba yang salihin. Apa maksud salihin? Yang membangunkan perintah Allah dalam diri kamu. Kalau tidak, kamu belum salih. Tidak membangunkan perintah Allah dalam diri kamu. Wallahu bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.